Surah apa tadi Ustaz? Surah At-Taubah? Taubah. Muka surat 187. 187. Semua ayat di dalam muka surat 187 tu ke? Kita tengok berapa panjang tu, wallahualam. Nanti kita tengok Ustaz punya tu. Saya dah tulis kat chat tu. Okey, terima kasih Ustaz. Ustaz, on mic Ustaz. Tak dengar. Pakai apa ni? Pakai atau buka Okey. ya? Dengar tak? Okey, dengar Ustaz. Tak payah pakai ni lah ya. Pakai apa ni? Boleh ya? InsyaAllah. Boleh Ustaz. InsyaAllah. Boleh mula ke? Kita tunggu seminit dulu lagi Ustaz. Tunggu rakan-rakan kita ini ada rakan-rakan dari jauh pun ada Ustaz. Dari Sarawak ada. InsyaAllah. Dari IPG pun ada. Alhamdulillah. Akan masuk insyaAllah. InsyaAllah. Baik. Okey, Haji Salim dah masuk. Haji Salim bos dah masuk Dah. Assalamualaikum Ji. Haji Salim. Mic tak on tu. Waalaikumsalam Ustaz. Minta maaf banyak-banyak. Lewat sikit. Tak apa. Okey Ustaz. Boleh teruskan Ustaz. Boleh mula? Ya, boleh. Muka surat 187 ya, surah Taubah. 187 Ya. Kita mulai insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah nabiyya ba'da. Alhamdulillah, mari kita sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita diberikan pagi ini peluang untuk sama berjumpa dalam meeting Zoom ni, Google Meeting ni, dalam rangka untuk menambah ilmu kita. Dan kebetulan pagi ini kita masuk pada 1 Zulhijjah. Bagi siapa yang berpuasa, alhamdulillah, kalau boleh puasa adalah amalan yang terbaik, dan kalau tak boleh pun kita ambil yang boleh saja. Misalnya ambil Senin Kamis, kemudian ambil hari Tarwiyah, Arafah. Tak boleh juga ambil Arafah saja, pun cukuplah. Ya, 1 hari pun cukup. Ya, tapi kalau boleh 1/10 tu okeylah. Cuma yang ke-10 ni Idul Adha tu kita selalunya hanya sebelum azan teguk air atau kurma atau apa-apa makanan yang ada, biskut ke, kemudian kita berbuka pada selepas khutbah. Jadi kalau khutbah tak ada, mungkin khutbah Jakim kot atau Jais kot, tak tahulah. Ya. Atau kita agak-agak lah. Khutbah tu kita agak-agak, kadang-kadang selalu khutbah berapa. Mungkin insyaAllah nanti ada. Kalau tak ada pula, kita agak-agak insyaAllah. Kalau tak semua, tak payahlah. Ya. Tak payah, karena bimbang nanti tak ada tahu ukuran kita bila nak makan tu. Hadirin, kita bersyukur dan mari kita sama memulakan kita punya bacaan. Pagi ini kita masuk pada surah At-Taubah ayat pertama ya, betul ya? At-Taubah ayat pertama. Betul. Saya bacakan, kemudian kita ikut, kemudian nanti kita buka ruang soal jawab dan kita coba akhirkan dengan kitab kita, yaitu kitab Tajwid Al-Quran Qiraat Asim riwayat Hafaz Tariq Asy-Syatibi. Kita mulai insyaAllah. Sedia ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina 'ahadtum minal musyrikin.
Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Kata ahadtum. Hadtum maknanya apa? Kita langkaukan dal tu. Apa kamu ni? Idgham ya. Idgham makna masukkan ya. Tudgham atau tudghim dal litak. Masukkan dal kepada ta. Apa yang kita masukkan? Suara tu. Ya, suara. Cara mana? Caranya pada waktu ha tu menuju dal kita langkaukan kepada makhraj ta. Dal tak masuk dah. Andaikan masuk baca apa? Ahadatum. Itu namanya dal kita bacalah. Ada qalqalah. Ini tak ada sebab hukumnya apa? Idgham. Panggil apa tu? Idgham mutajanisain ya. Idgham mutajanisain. Artinya memasukkan huruf pertama yang mati dal kepada huruf kedua yang bertasydid. Ya, yang bertasydid itu dengan tidak berdengung atau tak dengung bila gunnah. Jadi hukum asalnya kita panggil idgham mutajanisain kamil, kemudian saghirun, kemudian bila gunnah. Idgham memasukkan huruf dal kepada ta kamil dengan sempurna ya. Kamil itu sempurna. Maksud sempurna dal tak ada langsung. Begitu ahadtum tata, ahad tata ya, ahadtum gitu ya. Untuk mudahnya huruf-huruf qalqalah sughra ni, huruf-huruf apa? Qaf ta ba jim dal ni hanya boleh dikolkolahkan jika berbaris mati. Jika berbaris mati ya, dan berada di apa? Di tengah-tengah bacaan. Tetapi kalau di akhir bacaan, walaupun dia mati, tetap qalqalah kubra. Sebab apa? Waqaf. Contoh kita baca, lam yalid wa lam yulad. Yalid itu qalqalah sughra. Yulad qalqalah kubra. Ya, ulang, yalid qalqalah sughra. Yulad qalqalah kubra. Padahal dal pada yalid berbaris mati. Dal pada yulad pun berbaris mati. Tidak sama kan? Tengok nanti ya. Surah apa? Surah Al-Ikhlas. Nah, tetapi yalid yang berbaris mati qalqalah sughra sebab di tengah bacaan. Artinya kita belum waqaf itu. Belum waqaf. Ya. Lad pun sama berbaris mati tetapi qalqalah kubra sebab kita waqaf atau berhenti. Itu beda jadi ya. Nah, mana-mana huruf qalqalah sughra hanya boleh dikolkolahkan kalau dia apa? Dibubuh baris sukun. Apabila tidak dibubuh maka tidak ada qalqalah. Ini tuan-tuan berlaku untuk apa nih? Al-Quran Al-Karim. Ulang, Al-Quran Al-Karim. Tapi Al-Quran Majid tak berlaku gitu. Tak berlaku ya. Nah, ini dari segi simbol lah. Maksud simbolnya apa tuh? Simbol mati ada pada Quran Majid, tapi tak ada pada Quran Karim. Wallahu ta'ala. Boleh ya? Teruskan ya. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا. Cepat. Ashhurin riu cepat ya. Kalau riu cepat apa? Jadi nanti ya lin. Ashhurin apa tuh? Lin namanya ya, lembut ya. Dia idgham. Idgham apa? Kita mudah sebut apa? Idgham ma'al gunnah ya. Nah, kalau lambat maksudnya gini ya. Ashhurin itu dia apa tuh? Jadi lin, bukan idgham ya. Lembut ya. Syai'a bukan syai' bukan. Ini cepat. Ashhurin wa'lamu. Kita ulang ya sama-sama ya. 1 2 sama-sama mulai.
فسيحوا فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا Bagus. واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. واعلموا أنكم غير معجز الله وإن الله مخزي الكافرين. Wa anna ya, salah baris ya, tak apa. Oke, teruskan ya. Wa anna Allah ya, teruskan ya. Wa adhanum minallahi wa rasulihim wa adhanum minallahi wa rasulihi ilan nasi yawmal hajjil akbar. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله. Ini lawan toke nih. Toke depan ini ya. Dibaca apa nih sampai Allah. Minta maaf Ustaz. Terlajak. Gitu tak. Oke, saya sebenarnya cadangnya nak lebih lagi, tapi takut nanti ada sahabat-sahabat yang tak sampai nafas ya. Ini kita baca nih, saya agak-agak nih untuk nafas semua supaya jangan ada yang panggil tuh bacaan yang tercungap-cungap ya. Maksudnya elok-elok bacaan, 1 kali wakaf 1 nafas. Nah, 1 wakaf tuh 1 nafas. Itu paling elok lah. Kalau dia 2 nafas, ada tempat-tempat yang boleh kalau pandai lah. Yang boleh. Kalau tak pandai, nah dia gagal ya. Contoh kalau yang pandai itu macam mana? Khatum tuh. Contoh gini ya. Ya kita ambil yang tadi, yang pertama tuh. Kita baca ahad. Nafas. Ahad. Tum. Tapi kita punya makhraj jangan berubah. Coba semak ya. Nampak tak nampak saya tak nafas ya? Semak ya. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Nampak tak? Nafas. Nampak ya? Hatum tu satu nafas. Tapi sikit je lah. Sikit. Dengan syarat tidak merubah makhraj. Nafas di mana? Hidung. Ahad. Tarik. Ahad. Tarik. Nah, itu kaedah dia lah. Wallahu ta'ala alam. Di sini jangan ya. Tempat lain jangan ya. Terutama jangan pada waktu dengung. Jangan. Anallah tak boleh. Ya, jangan sekali-kali. Atau tempat yang bertasdid. Misalnya bacaan apa nih? Bacaan itu pada 1, 2, 3, 4, 5. Katakan wa in tawallau. Wa in tawallau. Jangan. Ya. Kenapa? Karena rosak tasdid dia. Kalau ambil nafas pada wallau. Annallah katakan sabdu. Kalau ambil nafas itu wa annal, maka rosak tasdidnya. Wallahu ta'ala alam. Saya ulang ya. Saya bacakan ya. Wa adhanum minallahi wa rasulihi ilan nasi yawmal hajjil akbar. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج أكبر. Hajjil ya. Lama يوم الحج. Hajju al-akbar ya. Bagus. Teruskan. Yaumal hajjil akbar annallaha bari'um minal musyrikin wa rasuluh. يوم الحج
الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. Bagus. فإن تبتم فهو خير لكم. فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله. وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Kalau di sabdu, shindu kena wabashi, bashi, apa tuh? Apa tuh? Apa tuh? Suara yang berhamburan. Tafashi ya. Kena jelas. Wabashi, karena dia sabdu kan, double shin kan. Bash, وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصكم شيئا. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا. ثم لم ينقصوا ada apa tuh? Sofir ya, dan sofirnya agak kuat sedikit ya. Yang kusu. Kita ulang ya. Illal ladzi ya. 1 2 sama-sama mulai. Illa 1 2 sama-sama. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا. Bagus. ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. إن الله يحب المتقين. إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. وإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. Satu salah baris, salah huruf ya. Oh, salah. Oke. Yang kedua wajadat apa? Wajadat tuh. Wajadtumu. Silap.
Dia apa? Atas. Ingat tak? Atas ya. Ahad tuh. Apa tuh? Idgham mutaja disain ya. Bagus. Betul. Kita ambil mana? Kita ambil wajadtumu ya. Wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kulla marsad. وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. Ya, bagus. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. إن الله غفور رحيم. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. Ma'mana. Boleh baca ma'mana. مأمنة. Kayak bacaan kita yang umum apa? Ma'mana. Silap Ustaz. Boleh. Kalau ma'mana baca apa? Ma'mana. Dia betul. Itu bacaan kiraan lain tu. Mungkin Puan Ilah tahulah tu. Coba. Baca apa tu? Qiraat. Apa nama itu? Apa hukum dia? Apa hukum dia? Hukum bacaan. Kalau ma'mana huruf asal kan. Kalau ma'mana kita gantikan hamzah itu kepada apa dia? Rumah dia. Apa itu? Alif. Apabila kita ganti maknanya yang kita baca apa? Rumah tompang itu alif tuh. Jadi alif tuh ketika menggantikan hamzah jadi apa dia? Huruf mat, betul tak? Betul. Harakat. Ya, betul. Betul. Nah, jadi mana baca apa? Warash baca Warash macam tu Ustaz. Macam mana? Warash baca mana kalau Warash wakaf. macam mana? Ya, antaranya bacaan qiraat Warash ya. Hukumnya apa itu? Ibdal. Ya. Ibdal ya. Atau badal. Al-badlu ya, atau ibdal. Artinya betul, artinya gantikan. Ya. Ibdal bukan bedal. Bedal ini paling sikit. Bedal ini hentam adalah ya. Ini ibdal. Gantikan huruf hamzah kepada huruf tompang dia. Yaitu alif tu. Ya. Ketika itu baca apa? Ma-manah. Dua harakat. Tadi apa yang kedua? Ligho. Jangan baca ligho. Kalau ligho apa? Qalqalah. Paking. Abligh. Paking. Ablighu. Lighu. Li. Senyum. Abli. Ini kalau kita bacakan ikut makhraj apa nih? Makhraj di mata, mulut nih. Abli. Gha kepadamu muncul. Kalau baca abli, ghainnya senyum, maknanya huruf gha tak ada huruf tuh. Selain gha tak ada ya. Artinya orang ini baca apa? Tak fasih ya. Yang fasih apa? Ligh. Arah muncul tuh. Ablighu ma'manah. Kita ulang sekali lagi ya. 1 2 sama-sama hatta ya. Betul? 1 2 sama-sama mulai. Hatta yasma'a kalamullahi
Thumma abligh. Ablighu ma'mana. Angkat sikit. Abligh. Abligh. Apa itu? Apa angkat tuh? Isti'la ya. Ghain. Apa itu huruf apa? Huruf isti'la. Dipanggil namanya huruf musta'liyah. Ya. Huruf musta'liyah. Ya. Artinya huruf isti'la 7. Khoso, dogoto, zoko. Khoso, dogoto, zoko. Nah, baris ke atas semua. Huruf kho, do. Do huruf dod. Khoso, dogo, ghain. Do huruf do, ko huruf kof. Khoso, dogoto, zoko. Ya, 7 aja. Allah Ta'ala alam. Kita guna kita zumma ya. Zumma ablighu ma'manahu dzalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Thumma ablighuha. Semula Ustaz. Sila. Thumma ablighu ma'manahu dzalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Terus ya. Kita padakan satu muka surat supaya kita ada sedikit perbincangannya. Sebelum saya buka ruang perbincangan, kita bacakan kitab dulu untuk sebelum kita bincang, atau kita bincang dulu. Baca sedikit ya. Kita punya kitab, saya ambil kitab yang lama tuh. Muka surat berapa? 53, betul ya? 54 pokoknya. 53 last rasanya. 54 kok. Saya tengok aja kitab saya. Ya betul Ustaz. Pasal Muka surat 54 ya. 54 yang ke-15. Lambat. Saya ambil 54. Kitab lama. Ini masih lagi sifat-sifat huruf apa nih? Masih lagi adab apa nih? Bacaan ya. Adab dalam membaca 54. Saya bacakan ya. Yang ke-15, betul tak? Ya betul. Menjawab surat azan. Menjawab surat azan, Rasulullah SAW bersabda, "Idza sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulul muadzin." Dalam hadis riwayat Muslim. Nabi kata, apabila kamu mendengar nida, apa nida? Panggilan, seruan azan, ya. Kemudian Nabi kata, faqulu, maka jawablah dia, ucapkanlah, ya. Apa dia? Mislama, seperti apa yang diucapkan oleh muadzin, kecuali pada hayya 'alal shalah, nah hayal falah. Jawab la haula wala quwata illa billah, ya. Yang lainnya sama. Kemudian maksudnya apa tuh? Ketika kita sedang baca Quran, ada azan, stop Quran. Jawab dulu. Nah, itu dia punya adab dia. Ya. Jadi kita jangan baca. Kenapa? Karena Allah sedang panggil. Cumanya melalui apa dia? Muadzin. Panggilan tuh Tuhan punya panggilan. Melalui muadzin. Itulah kelebihan solat daripada yang lain antaranya. Kalau zakat, tak ada panggilan tuh. Kita kena paham sendiri. Zakat tahunan bila kita keluar. Cukup haul nisab, kita kena tahu bila nisab dia berapa, haulnya bila. Tapi kalau azan, Allah panggil tiap-tiap waktu. Ini menunjukkan satu signal bahwa Allah menunggu. Allah menunggu kita untuk apa? Untuk kita hadir di rumahnya dan menyembahnya. Ya. Karena azan karena sembahyangnya apa nih? Seutama-utama ibadah. Maka itu Allah panggil. Maka seolah tentu saya cadangkan jangan lagi kita terlepas awal waktu dan berjamaah. Tak dapat di masjid sebab COVID, tak mengapa. Tapi jangan sampai terlepas waktu. Awal waktu dan berjamaah. Ya, itu kunci kita. Terutama pada 10 Dzulhijjah nih. Sebab semua kebaikan akan dibalaskan kata Ibnu Abbas sebanyak 700 kali lipat. Contoh kita baca surah ini. Coba tuan-tuan kira berapa jumlah huruf-huruf pada muka surat 187 itu. Tuan dorabkan 10. Ya. Dorabkan 10. Kemudian dorabkan 700. Contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Ada berapa huruf? 19. Betul tak? Dorabkan 10. Nampilkan satu huruf pada 10 kebaikan.
asyur hasanat. Dah 190, betul tak? Terapkan 700. Itulah pahala yang kita terima di bulan Zulhijjah. Jadi rugi tuan-tuan kalau tak sempurnakan. Maka itu ketika azan berhenti, bagi dia habiskan, baru sama bacaan. Sama bacaan. Kemudian yang ke-14, yang ke-16, mengucapkan ucapan yang disunnahkan. Apa sunat? Tak wajib lah. Kalau hafal, ingat, baca. Ya, tak hafal, tak mengapa. Sama ada kita imam atau makmum. Kadang-kadang imam pun tak baca, sebab dia nak cepat lah. Kecuali kebetulan ayat yang nak dijawab tu betul-betul berada pada akhir bacaan atau akhir ayat. Akhir ayat. Contoh macam apa? Alaysallahu biahkamil hakimin. Memang dah habis ayat tu lah. Surah apa tu? Surah ni. Membaca jawablah. Bala wa ana ala zalika minasyahidin. Ya. Betul ya Allah. Dan saya termasuk orang-orang yang menyaksikan. Apa tu? Ayat tu. Kebenaran ayat tu. Artinya Allah kata apa? Bukankah Allah adil hakim? Ya. Jadi bila tu? Pada waktu yaumul qiyamah. Apakah orang tak adil? Adil. Tapi kita tak perasan. Faham tak? Tak perasan. Kita anggap Allah macam tak adil sebab kita kena aja. Padahal ada satu keadilan. Tak perasan. Ketika kita nak pergi keluar rumah sama keluarga, tiba-tiba saya pancit. Tergantung pergi. Kita macam Allah nak ganggu kita atau nak halang kita. Rupanya time kita keluar tu kalau saya tak pancit tu, di sana ada tanah runtuh. Misalan. Baru Allahu Akbar. Untunglah. Pada waktu tak kena tu, waktu pancit tu bukan main lagi. Allah itulah. Salah sana, salah sini. Tak cek pun macam-macam lah kesalahan tu. Atau menyalahkan. Tapi ketika dengar berita tanah runtuh tempat yang kita lalu tu, baru kita tahu, oh Masya Allah, maha pengasihnya Allah, sayangnya Allah, baru. Gitu ya. Jadi di dunia tak nampak kita, bukan Allah tak adil, kita tak nampak keadilan Tuhan tu. Tak nampak. Tapi di akhirat semua akan tahu Allah betul-betul ahkamul hakimin. Ya. Apa jawabnya? Bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Ya. Kemudian ada surah alaysa dzalika biqadirin ala al mauta. Surah apa tu? Surah Al-Qiyamah ayat 40. Qiyamah 40. Apa jawabnya? Bala. Betul ya Allah. Betul. Ya. Kemudian surah mana lagi? Surah Al-Mursalat ayat 50. Ya, Al-Mursalat. Fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Apa jawabnya? Amanna billah. Billah. Yang paling banyak kita dapati apa nih? Surah apa? Surah Ar-Rahman. Ya. Sana ada 31 kali ayat ulang-ulang. Ayat yang berulang. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Apa jawabnya? La bi syai'in min ni'amika rabbana tukadzibu falakal hamdu. Ya Allah, tidak ada sesuatu pun nikmat Engkau ya Allah, ya, yang kami dustakan. Rabbana, Tuhan kami, ya, falakal hamdu. Ya. Maka bagimulah segala pujian. Jadi apapun yang ada, yang kita hadapi ini, yang kita rasakan ini, semua adalah apa nih? Datanglah pada Allah. Kalau yang nikmat tu kita syukuri. Kalau yang kita tak kena, tak suka tu, kita istighfar dan bersabar. Mungkin ada benda yang Allah nak ingatkan kita. Sehingga Allah beri kita ujian macam tu. Tu, ya. Jangan kata kenapa ni macam kita nak ugut Tuhan. Ya. Kenapa? Allah apa tu? Nak uji untuk tunjuk sayang dia. Nabi kata, Innal yuhibbul abdu, sesungguhnya jika Allah sayang kepada hambanya, yubtala, maka dia akan uji. Contoh tuan-tuan, hari ini kita diuji dengan COVID. Tetapi untuk 110 ni, maka ada PKPD kan? PKPD. Sealam ni PKPD ni. Maknanya PKPD,
Patutnya kita tak boleh keluar langsung. Kalau nak keluar pun seorang aja untuk keperluan keharian aja, keperluan yang penting atau keperluan makanan. Tuan-tuan, semalam saya tak perasan, saya ingat saya nak beli kipas, nak beli peti sejuk untuk bantu kepada Mahatafis di Suam Mustari, orang-orang Rohingya Indonesia, orang Malaysia yang dibuang oleh ayah mak dia, tolak sebab miskin sangat. Ya, mereka kutip, mereka ambil, kemudian diberi makan dan disekolahkan tak bayar situ. Kita pun tengoklah dia mengadu, kami tak ada ini, tak ada kipas. Jadi sahabat saya bagi Datuk tu, beritahu, Ustaz, orang mesti beli Ustaz. Saya pun belilah. Tak boleh tuan-tuan. Pergi Giant tu dia kawasan elektrik tu dia bagi tali. Bermaklumat, sepanjang PKP tidak ada jual beli barang-barang elektrik. Habislah. Tapi itulah kita cadang juga nak dia dapat, sebab nak nunggu PKP habis bila pula. Mencari tanya kawan-kawan yang elektrik tu, yang Cina tu, dia kata boleh. Tapi ambil kat store. Sebab dia tutup. Dia. Tengok tu. Kalau dapat duit, dia nak juga. Dia bagi juga orang tu. Tapi kita yang salah kan. Kita yang boleh. Kalau saya bayangkan nak tunggu, lambat. Kasihan orang tu. Satu bilik tu kecil aja. Tidur apa? 8 orang. 8 orang. Rapat-rapat lah. Gurunya kata, tak ada kipas. Saya tengoklah, bilik tu kecil. Dan pengap. Jadi kita minta kipas, kita beli. Wallahu ta'ala alam ya. Tuan-tuan, PKPD ni, ujian Allah. Apa kira-kira nikmatnya atau hikmahnya pada saat ini, saat tersebut ni? Hikmahnya, macam mana supaya kita boleh memaksimumkan kebaikan kita. Hanya di rumah sahaja. Di rumah sahaja, tak ke mana-mana. Maka tuan-tuan, cuba kita fullkan kita punya masa tu betul-betul untuk agama kita. Betul-betul untuk agama kita. Banyak akan baca Quran, banyak akan berzikir, banyak akan mengaji, banyak akan solat, penuhkan rawatib. Duha kita ambil lah banyak sikit 4 rakaat. Ya. Kemudian apa lagi? Tahajud malam kita, panjangkan ayat, maksimumkan kebaikan yang ada dalam setiap masa yang bergulir. Sebab hari ini Allah beri kita peluang masa yang panjang itu. Dan pahalanya tuan-tuan, satu kebaikan, kata Ibn Abbas, digandakan 7 kali, 100 kali tuan-tuan. Maksimumkan. Ajak anak-anak sembahyang berjamaah. Kenapa? Inilah peluang. Seandainya dalam keadaan seperti ini, kita masih lagi belum boleh berbuat kebaikan seperti apa yang disunahkan, rugi tuan-tuan, rugi besar. Kalau tanya, minta maaf lah, tanya, nak apa lagi awak ni? Tak boleh tahajud kenapa? Masa awak panjang kat rumah. Tuan-tuan nak jawab macam mana? Berat. Itulah hikmah dia kan. Nampak ujian ni macam menyusahkan, tapi pada saat ini Allah beri peluang. Andai aku beri masa kau 24 jam kat rumah. Buat kebaikan dalam masa yang bergulir tu. Jangan sampai ada masa yang terlepas. Jangan terlepas. Sekurang-kurangnya berzikir. Duduk diam, berzikir. Atau membaca kitab. Atau membaca hadis. Atau membaca kitab yang bernuansa agama. Hukum hakam dan sebagainya. Wallahu ta'ala alam. Wallahu ta'ala alam. Kemudian, ini beberapa ayat ni. Yang ke-5, yaitu surah apa ni? Al-Mulk ayat 30. فَمَنْ يَأْتِكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ. Apa jawabnya? Allahu Rabbul Alamin. Allahu Rabbul Alamin. Tuan-tuan, kadang-kadang kalau nak ingat kita minta maaf. Banyakkan baca ayat tu. Kita akan ingat bacaannya. Contoh macam Al-Mulk ni, disunahkan baca setiap malam sebelum tidur. Ya. Maka jumpa ayat ni, jawab. Ya. Allahu Rabbul Alamin. Setiap baca, jawab. Allahu Rabbul Alamin. Kalau tuan-tuan ada Quran pribadi, Quran private punya, tulis bawah tu dengan pensil. Tulis dengan lembut. Maknanya kalau dipadam, masih boleh padam lah. Pensil yang lembut, pensil yang apa sikit, yang 1.0 tu, biar dia agak hitam sikit, tapi lembutkan jawapan tu. Supaya kita boleh jawab. Ya. Itu caranya, nak ingatlah. Wallahu ta'ala alam. Yang ke-17, mengakhiri bacaan dengan lafaz Sadaqallahul Azim, dan boleh juga ditambah dengan lafaz yang lain. Misalnya, wa balagha Rasulun Nabil Karim, wa hadza tanzilun min Rabbil Alamin, Rabbana amanna bima anzalta wa tama'an Rasul faktubna ma'a syahidin. Yang ujung ni adalah ayat Quran ni ya. Ali Imran ayat 153 atau 53, tak ingat. Cuba tengok. Ali Imran 153 kah atau 53 ya.
Kita ingat ni, Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'as itu ayat Quran. Walau bagaimanapun tuan-tuan, lafaz sadaqallah ni ada sebagian yang baca, ada pandangan sebagian tak baca. Ada pandangan ya. Apapun ikutlah. Kalau kita yakin boleh baca, baca. Tapi pada sebagian tak payah bacalah. Nah, dia kata bukan sunnah. Wallahu ta'ala alam. Itu pandangan. Ya, sepanjang ada pandangannya, kita namakan dia khilaf. Ya, kalau khilaf, ikut kita. Ikut kita. Kalau kita yakin yang kita pandang yang kita yakin, buat. Kita yakin yang ini, saya buat. Ya. Tentu yakin apa tu? Di atas nasihat ulama atau alim yang kita pegang. Wallahu ta'ala alam. Kita bagi ruang untuk bincang kalau ada. Silakan. Ada perbincangan? Salim. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Soalan pertama saya nak tanya surah At-Taubah ni kenapa tak dimulakan dengan kalimah basmalah. Ya, Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya. Antara pandangan para ulama, sebabnya ialah yang masyhur ya, banyak pandangan ya, yang masyhur karena surah ini masih lagi ada hubung kait dengan surah sebelumnya Al-Anfal. Itu cerita mengenai perang. Maksudnya mengenai kejaman dan sebagainya. Yang ini perangnya ini kenapa? Ini sebab dia. Kenapa? Karena musyrik ni kedengkiannya kuat. Munafik. Musyrik yang paling kejam ialah yang paling baik ialah munafik. Kenapa munafik? Munafik ni kan dia orang Islam ni. Tapi dia membocorkan rahasia. Dan dia musyrik. Saat mana musyrik? Saat jumpa orang kafir dia kata aku ikut kau. Saat jumpa ni aku ikut kalian. Musyrik. Jadi musyrik yang paling bahaya ialah musyrik di kalangan munafikin. Tak nampak musyrik dia. Ada musyrik yang juga betul-betul berlawan asing. Apa itu? Kafir. Memang kafir. Kafir Quraisy. Ya, kafir Quraisy. Tetapi ini masih di kalangan orang beriman. Maka yang ini yang paling bahaya. Jadi ini masih sambungan cerita Al-Anfal. Maka itulah ada pandangan mengatakan bahwa Al-Anfal dengan At-Taubah asalnya satu surah. Asalnya. Begitu pandangannya. Itu pandangannya. Maka itulah kalau kita nak kaedah bacaan ini, ada beberapa kaedah. Kaedah pertama ialah kita baca pakai a'udzubillah tanpa bismillah. Kaedah kedua, kita baca daripada ujung Al-Anfal, ya, Al-Anfal. Innallaha bikulli syai'in alim. Habis kan? Baru masuk bara'atum minallahi wa rasulihi. Gitu ya. Ada pengatakan boleh sambung langsung. Kenapa? Innallaha bikulli syai'in alimu bara'atum minallahi wa rasulih. 3 kaedah bacaan atau 3 wajah. Dipanggil namanya thalatha wujuh. Ya. Wajah pertama a'udzubillah, langsung bara'atun tanpa bismillah. Wajah kedua daripada ujung Al-Anfal waqaf, syai'in alim waqaf, sambung bara'atun tanpa a'udzubillah. Ya, bang sambung. Pandangan ketiga ayat itu sambung. Misalnya tadi innallaha bikulli syai'in alim, salah alimu bara'atun. Sebab awal ayat ini masih membicarakan apa nih? Membicarakan kemarahan Allah kepada mereka. Ya, Allah berlepas diri, bara'atun minallah rasulih. Allah apa bermusuh hubungan, tak berhubungan dengan orang musyrik ni. Tak berhubungan, tak nak bantu mereka. Tak tolong mereka orang musyrik ni. Gitu. Maksudnya Allah marah tu. Ya, Allah murka sama mereka. Itu cara bacaan, 3 wajah. Wallahu ta'ala alam. Ada soalan? Kita bagi ruang. Soalan? Terima kasih Ustaz jawapan tadi, saya ambil maklum. Soalan kedua Ustaz, yang tadi yang kita baca baris terakhir tadi, yang makmanah tadi, pertemuan 2 alif kan Ustaz Ya betul. Boleh tak kita rujuk muka surat 502 Ustaz? 502. Okay. Kita sama-sama rakan-rakan yang dalam JM ni, dalam kuliah ni, kita rujuk muka surat 502. Ayat surah Al-Ahqaf.
Ayat yang ketiga Ustaz. Ayat ketiga. Sila. Okey, apabila kita bacaan dia secara waqaf. Macam ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawati. Okey, apabila kita nak seterusnya kita nak baca ayat seterusnya, pertemuan dua alif Ustaz. Satu alif, satu hamzah. Okey. Jadi bacaan kita itu ni. Itu ni. Betul ke Ustaz? Ya. Betul. Jadi ituni bi kitabim min qabli hadza aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Okey, boleh tak Ustaz jelaskan sikit kaedah cara bacaan itu ni, sebab ada rakan-rakan kita yang bila dia jumpa ayat ni dia terbaca uktuni. Ya, Kalau betul. bacaan secara wasal dia senang, tapi kalau bacaan secara waqaf dekat ayat tu. Jadi mohon pencerahan Ustaz ni. Terima kasih. Jadi kalau mau selamat, sambung adalah. Kan? Nak selamat, kalau bimbang nak baca, sambung aja. Itu mudah cerita lah. Kalau nak selamat lah. Tapi kalau orang yang ada ilmu tajwid, dia kan tak membaca sambung. Dia kan wakaf juga sama wat untuk apa? Sekurang-kurangnya untuk memberikan pengajaran kepada kawan-kawan yang lain. Ya, paling kurang lah. Jadi ada dua pahaman. Kalau kita rasa bimbang sangat, baca apa nih? Tak paham, sambung aja. Karena sod lam ya ni, ulangnya, Quran saya ni, ada wakaf sod lam ya, panggil sili, pada hujung kalimat fis samawati. Betul tak? Saya sili tu, ada sod lam ya tu. Dipanggil namanya wakaf sili. Sili ni ahsannya, afdalnya atau aulianya, ulanya, autanya sambung dibandingkan qili. Apa qili? Waqaf qaf lam ya. Begitulah. Jadi kalau sambung pun tak mengapa. Andaikan kita tak tahu baca atau ragu baca. Tapi kalau orang kita ada ilmu tajwid, eloknya waqaf dan buat itu nih, baca itu nih. Untuk apa? Kurang-kurangnya untuk maklumat kepada sahabat-sahabat yang kurang apa atau tak perasaan atau kurang faham bacanya. Atau wallahu a'lam. Kemudian yang kedua saya nak pahamkan, ini ayat keempat tuan, bukan ayat ketiga ya. Jadi ayat tu bacaan dulu baru nombor ayat. Saya ulangnya, nak tengok ayat. Ayat tu ayat 4 bacaannya sebelum dia. Ayat 3 bacaan sebelum dia. Jadi ayat 3 apa tu? Ma khalaqna samawati wal ardh ya. Ayat keempat ni qul ara'aytum. Jadi ini ayat keberapa? Ayat keempat ya. Tapi itu ini tidak sama dengan makmanah. Awas ya. Makmanah, di mana makmanah alif tu di kepalanya ada hamzah, betul tak? Dipanggil namanya hamzah qata. Ya. Hamzah qata. Nah, sedangkan di sini itu nih hamzah pertama apa tuh? Hamzah wasal ya. Jadi tak sama dengan makmanah ya. Nak bezakan ni. Yang itu hamzah qata. Dan kaidah bacaannya pun juga tak sama. Kalau hamzah qata di situ, kalau kita nak buang hamzah itu baca apa? Baca manah, panjang 2 harakat dengan hukum ibdal. Kan? Ibdal ya. Nah, di sini ibdal dia tak sama itu. Hamzah wasal jumpa hamzah qata. Hamzah yang mati itu hamzah qata. Artinya apabila hamzah ada baris atas, bawah, depan dan sukun, semuanya dipanggil hamzah qata. Hamzah qata ni hamzah dibaca ikut baris. Ikut baris tu, ya. Kalau a lah, kalau i lah, kalau mati lah, ya. Tetapi hamzah wasal dibaca hanya pada waktu kita nak mulakan bacaan pada dia. Ingat tak? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Kita baca alladzi. Tapi coba sambung, tak baca. Ya, tak baca. Ya. Tapi hamzah qata tetap baca. Ya. Kalau sambung pun bacaan tak baca, tak sambung bacaan tak baca. Ya, dia dibaca. Contohnya kita tengok awal ayat. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni. 2 kan? Ara'aytum 1. Aruni 1. Ya, aruni ara'aytum. Kita nak wakaf kena apa tak baca.
Itu beza dia. Ya. Tapi kalau hamzah qata, kalau bacaan kita sambung kita baca. Contoh, am lahum syirkun fis samawati tuni samawati tuni. Mana hamzah wasal? Tak bacalah. Ya. Tetapi apabila bacaan dimulakan dari dia, maka kita baca. Ya. Di sini special case, kita baca apa nih? Kita baca dengan itu nih. Pertama, kenapa baca i? Kenapa baca hamzah wasal ketika dia huruf awal bacaan ditukar menjadi apa? Hamzah qata. Hamzah qata. Gitu ya. Tukar hamzah qata. Ya. Kalau dia di awal baca, jadi hamzah wasal hamzah qata ini boleh tukar. Dan boleh buang lagi. Contoh bismillah. Bismillah asalnya apa tuh? Bismillah. Bismillah. Ya, tapi hamzah wasal karena dalam bacaan di situ dia tak fungsi. Maksudnya kita tak boleh buang batu. Tiba nak baca bi waqaf. Bismillahirrahmanirrahim tak boleh baca. Tak boleh baca. Karena bismi itu dua kalimat, satu makna, dengan namamu ya Allah. Dengan namamu, tak boleh pisah. Macam rumah sakit gitu lebih kurang lah. Ya. Dua kalimat yang bercantum. Tidak boleh memberi makna kalau satu dibuang. Jadi kerana hamzah wasal itu memang tak fungsi langsung dalam bacaan, maka dibuang. Jadi apa? Bismillah. Namanya hazfun. Apa hazfun? Hazaf ya, hazfun. Di sini kalau sambung dia dibuang. Buang maknanya tak baca lah. Tak baca. Cumanya di sini tidak dibuang dalam ayat. Macam bismillah, bismillah buang langsung. Buang langsung. Memang tak ada langsung. Asalnya ada bi ismi, bismillah nama Allah. Ya, itu beza dia. Di sini tak buang lah. Cuma kita buang dalam bacaan. Di mata dia masih ada. Di mata dia ada. Itu nih maknanya apa tuh? Berjumpa dua hamzah. Cuma nama beza. Satu hamzah wasal, alif yang ada short kecil tuh, short kecil. Tengok, itu macam short kecil yang dibuang eko. Short kecil, short, eko dibuang. Kan eko panjang tuh. Dibuang yang panjang tuh. Ya. Letakkan di atas alif. Alif. Namanya hamzah wasal. Tetapi hamzah qata boleh di atas alif, boleh bawah alif. Kalau ala dia di atas, kalau illa dia di bawah. Tapi hamzah wasal cuma di atas saja. Untuk short kecil, namanya hamzah wasal. Yang kedua, berjumpa hamzah qata. Jadi, dua hamzah kalau berjumpa, maka hamzah kedua automatically akan ditukar kepada apa? Kepada huruf mat yang munasabah dengan bacaan apa? Hamzah pertama. Terus baca itu nih, ya, itu nih, ya. Kenapa baca itu nih? Karena hamzah itu hamzah ditukar dengan huruf iya, ya. Bacanya apa tuh? Asalnya kalau tidak ada hamzah itu baca ikti. Tapi maka itulah kita panjang itu. Kalau ada itu, ya, kalau hamzah itu huruf lain, baca i ya, di itu nih. Maka huruf kedua automatically bertukar menjadi huruf mat yang munasabah dengan bacaan huruf pertama. Asalnya itu nih, baca itu nih. Jadi perjumpaan dua hamzah. Hamzah pertama kalau nak dibaca, maka hamzah kedua ditukar kepada huruf mat yang munasabah atau yang sesuai dengan baris huruf pertama. Wallahu ta'ala alam. Bacaannya dua harkat. Dua harkat. Hukum sama juga lah mat badal. Wallahu ta'ala alam. Cuma dalam Quran banyak-banyak tuh ini aja yang ada, yang masyhur. Yang disampaikan oleh ulama. Dalam qiraat Asim ya. Soalan? Boleh faham insyaAllah? Boleh Ustaz, terima kasih Ustaz. Terima kasih. Tapi saya senang gini ya, supaya jangan kita silap. Kita kadang-kadang sampai kemarin ini ayat ini panjang sangat kan. Kalau kita baca ikut kalau kita baca sendiri, ikut buku surat, maka kita akan jumpa bila nih? Jumpa dekat 2 tahun baru jumpa, dekat 2 tahun. Betul tak? Andai kan kalau kita ikut semuka 1 hari lah, kita nak beramal kan, semuka 1 hari. Maka nak jumpa ini panjang sangat. Sehingga apa? Kadang kita lupa. Baca dia. Lama sangat, maka tulis saja. Tulis dalam bahasa Melayu boleh atau bariskan terus, bariskan aja. Tapi bukan di situ, di ruang kosong tuh, pakai pensil. Andai kita mati, anak kita nak ambil dia boleh buang. Syaratnya dia boleh buang, tidak mengotori Quran. Boleh ya, untuk ingatan kita. Ya, wallahu taala alam. Soalan?
Ada soalan? Sila. Salin, ada soalan? Ustaz, mungkin saya ada tanya jugalah yang tentang sebelum ni macam tadi bila kita dalam solat, alaisallahu bi ahkamil hakimin. So adakah di dalam solat pun kita boleh baca ataupun bacaan ini cuma di luar solat saja? Baca. Jadi kalau solat, siapa baca ayat tu dia jawab, dan orang lain yang mendengar, yang tak solat katakan, dengar dia pun dia jawab. Faham tak? Dia jawab. Saya baca, katakan saya bacalah. Dah sebagian sunat di rumah. Sekarang semua wajib untuk juga lah. Saya baca, katakan ambil baca tu, baca apa ni? Baca zahar. Apa tu? Subuh atau maghrib isyak. Yang saya baca ni saya pun jawab. Bala. Cumanya dengan perlahan. Makmum kalau ada jemaah jawab. Cumanya tadi ikut imam. Artinya jangan sampai membaca itu terlepas apa? Pergerakan rukuk. Ya, jangan sampai terlepas. Maksudnya jangan jauh. Tak hafal pula kan? Bala apalah ni, bala. Kawan dah bangkit dah tidak lah. Jangan. Ya. Kemudian ada orang mendengar, istri ke anak siapa mendengar, dia dengar itu, dia tahu dia kena jawab, dia pun jawab. Orang luar sembahyang pun jawab. Cumanya orang luar sembahyang baca, katakanlah dia tak perasan dia sembahyang. Katakan kita sembahyang dalam bilik tapi pintu terbuka sikit. Dia menghafal atau dia baca Quran di sebelah bilik lain atau di ruang lain. Tapi kita dengar baca itu. Kita tidak payah jawab. Saya ulang ya. Kita sembahyang, ada orang atau anak kita, siapa kita lah, istri kita, dia baca Quran, agak kuat sikit. Dan kita dengar. Katakan kita punya bilik itu terbuka pintu, dia dengar. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Sembahyang nih, kita tak payah jawab. Ya, tak payah jawab. Sebab hukumnya sunat. Yang kita baca ini hukum wajib. Artinya kita punya apa? Bacaan ini apa? Pergerakannya apa? Rukun dan wajib. Nah, maka sunat yang luar sembahyang tuh kita tak mesti masukkan. Yang wajib pun tak masuk. Contoh, kita sembahyang, katakan ruang tamu lah sembahyang. Orang ketuk atau anak ketuk. Assalamualaikum. Jawab tak? Tak jawab. Itu wajib tuh. Kan? Wajib kan? Menjawab salam. Tapi ini sunat. Maka tak perlu jawab ya. Tak perlu jawab. Wallahu ta'ala alam. Soalan. Ustaz, satu lagi saya mohon respon Ustaz. Tentang respon tadi tu kan, kalau kita baca ayat tadi tu kita kena jawab lah berdasarkan keadaan. Sekarang ni kalau kita semayang, ada sahabat kita di belakang katakan bersin kan. Kita bila bersin ni kita jawab yarhamkumullah kan. Jadi kalau dia bersin, kita jawab ke tidak Ustaz? Tak jawab. Tak perlu jawab kan? Karena ini jawapannya adalah jawapan namanya muamalah dalam muamalah harian, bukan dalam sembahyang. Dalam sembahyang yang wajib tadi, salam tu kan wajib kan? Assalamualaikum. Anak masuk, pagar tak kunci, dah biasa deh kan? Dia salam dulu, Assalamualaikum. Anak kita yang sekolah menengah ke, kan? Atau kawan kita lah, Assalamualaikum. Terjanji tadi, tapi tak keluar. Dia pun, Assalamualaikum. Tak dengar. Kalau kita di ruang tamu sembahyang, tak dengar. Jawab tak? Tak jawab kan? Cuman, sebagai ulama apa? Bagi isyarat. Itu pun kalau kita boleh isyarat. Apa isyaratnya yang sesuai? Yang sesuai itu mungkin kita sikit kuatkan takbir, sikit aja lah. Takkan sampai, Assalamualaikum, takbir, Allahu Akbar. Tak payah pula. Kalau zakat, bacaan biasa, Allahu Akbar. Baca biasa, boleh lah. Katakan dengar dalam pintu dekat sangat. Boleh, tapi kalau sampai jauh sangat, tak payah. Jadi kita tidak jawab. Kalau yang wajib pun tak jawab, yang sunat pun tak jawab. Karena menjawab itu sunat. Maka tak jawab ya. Yang sebenarnya tak jawab. Tapi kalau orang luar sembahyang, boleh jawab. Kita sembahyang, bersin. Orang boleh jawab. Tetapi kita tidak boleh balas. Kan? Bersin. Waktu kita teruskan sembahyang, dia pun dengar kan? Dia jawablah. Yarhamukumullah. Kita dengar jawab tu. Tak jawab. Yang kita punya pun tak jawab. Bersin je. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Teruskan. Karena meneruskan ini bacaan apa? Rukun kan?
Jadi tak boleh jawab, tak payah jawab. Alhamdulillah. Ya. Wallahu ta'ala alam. Soalan. Okey, terima kasih Ustaz. Sama. Ada soalan lagi? Yang lain? Kalau ada rakan-rakan yang lain, kalau tak ada kita inilah Ustaz, kita tamatkanlah. Tamatkan ya. Okey. Saya bagi sikit tausiah untuk khas untuk Zulhijjah ni. Tuan-tuan dan puan-puan, saya mohon kepada kita sama-sama, mari kita ambil peluang. Ya, tolong dan tolong. Tolong sangat-sangat. Sebab peluang ni Allah dah bagi besar sama kita. Sebab Nabi kata dalam hadis Bukhari, tidak ada mana-mana amalan ahabbu ilallah yang Allah sangat mencintainya. Ini amalnya umum. Apa je amal kebaikan? Apa yang kebaikan? Yang pentingnya dia, apa dia? Pertama, amal kebaikan itu pertama, mesti dia tidak bertentangan dengan syariat. Yang kedua, mesti tujuannya untuk kebaikan. Kebaikan apa? Untuk buat baik lah. Yang ketiga, mesti amalan itu memberi manfaat kepada dua pihak. Yang beramal dan yang mengambil amal. Katakan hutang berhutang. Kebaikan tak? Kebaikan, nak bantu orang lain kan? Kebaikan tuh. Kenapa? Karena suruh kan? Wa ta'awanu udwan, tolong dalam kebaikan dan takwa. Nah, jangan terlalu menolong dalam permusuhan dan permusuhan dan kebencian. Jadi disebut tuh karena ada ayatnya tolong menolong, Allah kata wa ta'awanu al-birri wat taqwa, tolong menolong. Maka kita tolong dia ketika dia minta pinjam hutang, dia tak ada duit, kita tolong, itu pahala ibadah sebab ada dalilnya. Nah, maka jangan kita bagi hutang nak tolong dia tapi menyepit dia. Apa menyepit dia? Kita minta pula bayar lebih atau riba. Tak boleh. Mesti amalan tu dibuat dua-dua menguntungkan, manfaat dua-dua. Tak boleh. Atau yang kedua, kalau kita pinjam, bagi semua. Kita tak ada, tak boleh juga. Bagi separuh. Maksudnya amal itu dikatakan baik kalau dia menguntungkan dua pihak. Tak boleh pihak menguntung, pihak nanya atau zalimi, tak boleh. Yang keempat, amal tu kita buat apa? Lillah, kerana Allah. Apabila lillah, macam mana? Maka kita mesti apa? Mesti meyakini bahwa ini ibadah dan tidak perlu ada rasa gusar. Bagi bantuan, kita ucap terima kasih. Kita marah, tak ada perut. Jangan tuan, jangan marah. Yang penting itu yang kita mampu. Atau dia kata, macam ni tuan, dia bantu, jangan marah. Jangan marah. Alhamdulillah, hari ini dulu ya. Besok insya-Allah nanti saya lebihkan kalau ada. Jangan marah. Diterima dengan cercaan ke, jangan marah. Kenapa? Karena kepentingan kita membantu lillah, bukan karena dia. Paham ya? Nah, itu namanya kebaikan. Yang kelima, amal-amal kebaikan ini supaya dia menjadi ibadah pahala, yang kita harap apa? Bukan balasan ucapan terima kasih dia atau apa dia, tapi kita apa? Ridha Allah. Apabila ridha Allah, kita tidak ada hubung kait dengan dia dalam apa dia? Dalam bantuan tu. Maksudnya hubungan apa? Mengharapkan. Kita nyarap apa? Ridha Allah. Atau kalau nak ganti pun, Allah ganti dengan cara lain. Apabila memenuhi 5 syarat ini, dipanggil dia apa? Amal kebaikan. Dan apabila niat karena Allah, jadi ibadah. Jadi ibadah. Tuan-tuan, banyakkanlah ibadah dalam ruang-ruang waktu yang Allah beri pada saat PKPD ini. Jadi mana-mana perbuatan, jadikan dia ibadah. Ya, apa ibadah? Buat baik. Yang kedua, saya mohon tuan-tuan, cubalah sempurnakan amalan sunnah harian. Saya ulang, cubalah sempurnakan amalan harian kita. Apa amalan harian? Kalau boleh, tidur, berwudu, baca 4 kul, mereng kanan tu, al-jambi. Kalau tak boleh sakit, tak payahlah. Yang boleh. Tengok sunnah. Sunnah naik katil macam mana. Pastikan kita sentiasa berada dalam sunnah. Sentiasa. Sekurang-kurang sunnah yang ringan, mulakanlah kebaikan yang kita buat dengan bismillah. Pakai songkok bismillah, nak buka bismillah. Dan akhirkan perbuatan kita dengan alhamdulillah. Itu paling kurang. Pakai spek bismillah, terpasang cantik, rata, alhamdulillah. Nak buka bismillah, dan lipat simpan, alhamdulillah. Itu sunnah yang paling simple. Nabi kata, sesiapa yang tidak memulakan pekerjaan baik, sesuatu yang baik dengan bismillah, fahuwa aqta'. Ayat lain kata fahuwa adzam. Maka dia terkeluar daripada apa? Daripada barakah. Tak berkat dia. Kan rugi. Dosa tak minta tempat bismillah? Tak dosa. Kalau ke bismillah, berkat. Kalau tak bismillah, Nabi kata syaitan akan iring masuk dalam tu. Jadi kan rugi kan?
maka itu paling kurang. Tuan-tuan saya ulang, penuhkanlah amalan sunnah Nabi dalam harian hidup kita selama PKP ini. Tengok, cek, belajar, tanya orang. Jangan terlepas tuan-tuan, jangan terlepas, rugi. Sekurang-kurang sunnah. Mulakan sesuatu kebaikan dengan bismillah, kemudian lepaskan dia, akhirkan dengan alhamdulillah. Yang terakhir, tuan-tuan, saya nak mohon sama kita, ambil satu amal ibadah yang Tuhan ada, yang Tuhan mampu, lebihkan dia. Contoh, kalau tahajud malam kita tak mampu, karena kurang biasa, memang payah tidur, tertidur tak payah bangun. Misalnya, nak tidur payah tidur, insomnia, tertidur tak payah bangun, tak payah bangun, terlambat bangun. Hingga terlepas. Lebihkan yang lain, apa? Kalau Tuhan ada duit sikit, banyakkan sedekah. Oh, duit tak pada, okey. Kalau Tuhan ada masa banyak, banyakkan zikir. Banyak zikir istighfar 1000 kali, taubat lu. Banyakkan taubat. Bila tu? Waktu sahur. Kalau terlepas pun tahajud, ambil witir. Lepas juga, jangan lupa sahur. Apa sahur? Waktu zikir. Sahur tu, makan sahur tu mas, setengah jam sebelum subuh atau sebelum subuh. Ya, katakan kalau subuh 5.55, kita ambil berapa? 5.20. 5.55 tu apa? 5.40 atau 5.50 atau 5.35. Zikir tuan-tuan. Apa? Istighfar. Astagfirullah. Saat itu bukan Quran yang lebih baik, bukan apa selawat. Allah kata apa? Zikir. Istighfar. Bukan saya kata, Allah kata. Dalil, wa mil asharihum yastaghfirun. Pada waktu sahur, orang-orang bertakwa istighfar, yastaghfirun, mereka beristighfar. Maka tuan-tuan, waktu makan sahur itu adalah waktu istighfar yang paling bagus. Tolong tuan-tuan, beramal ikut sunnah. Bukan salah baca Quran, tetapi kelebihannya tidak lebih pada istighfar. Sebab Allah sebut, Allah ajar. Allah yang menerima istighfar kita atau kita, Allah ajar tempat istighfar, tempat taubat, maka itu yang paling baik. Itu yang paling baik. Bukan dosa baca Quran, tak dosa baca Quran, tetapi kelebihan istighfar terlepas. Saya ulang ya, bukan dosa baca Quran waktu sahur tu, tak dosa. Selawat tak dosa, tetapi kelebihan pahalanya tidak sama dengan istighfar. Sebab istighfar ni hari itu, masa itu sahur tu, Allah yang suruh. Allah yang menerima taubat, dia yang suruh. Tentu dia yang tahulah. Maka dia akan lebih terima afdalnya orang-orang yang beristighfar sahur. Yang lainnya, Allah punya hak, terima. Asal istighfar, bila-bila. Utama istighfar waktu salah. Salah istighfar. Yang kedua, waktu sahur tu. Karena Allah sebut. Ini tuan-tuan, cuba belajar tuan-tuan. Jangan salah guna amalan tu. Maksudnya, jangan salah pakai. Contoh lain, sembahyang tasbih. Dan tuan, kalau tasbih tuan-tuan mengalahkan tahajud, jangan tasbih. Jangan sembahyang tasbih malam. Kenapa? Kerana sembahyang tasbih bukan sembahyang malam. Bukan qiyamul lail. Bukan qiyamul lail. Mana qiyamul lail? Tahajudlah. Apabila tasbih dia melebihi tahajud dia, maka tasbihnya tidak manfaat untuk pahala yang betul. Yang pahalanya tahajud. Karena Allah suruh kan? Allah suruh, Nabi suruh. Jadi bukan sembahyang salah. Kalau nak sembahyang tasbih, bangun awal lagi. Dan jangan ambil tasbih di ujung, rugi. Kenapa? Karena ujung itu dah makin dekat dengan waktu istighfar, waktu taubat tu. Maka ambillah dia di awal sikit. Elok-eloknya tak payah ambil pagi. Pagi boleh, karena dia bukan sembahyang malam. Anda kena faham ni. Itu ya. Ini contohlah. Terakhir tuan-tuan, mari kita maksimumkan kebaikan kita. Masa yang sama, tolong minimumkan kesalahan kita, keburukan kita. Coba belajar untuk mengingati kebaikan, ambil peluang, belajar untuk ingat kesalahan, untuk kita tolak. Kadang-kadang kita mesti tahu dah, abang ni kalau gini mesti buat gini, kalau buat gini, ada marah, dia tak suka, untuk kesalahan tu, tolak. Terutama kekurangan atau mengurangi kesalahan tu kepada orang-orang yang dekat dengan kita. Kenapa? Karena dia yang lebih tahu dengan kita. Siapa? Isteri kita lah, anak kita, ayah kita, mak kita, kawan rapat, bos kita, kawan sekerja. Kalau selalu dia katakan ini salah kita, kurangkan atau hilangkan. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan kita dapat barokah, ganjaran pahala kebaikan 7 kali ganda. Pada mana? Pada waktu awal sampai akhir 10 Zulhijjah ni. Ada mengatakan sampai kepada 13 hari syuruk. Waktu tasyrik.
Tasyrik, 13. Itu pahalanya. Tuan-tuan, minta maaf lupa. Satu lagi, kalau tuan mampu, ada masa, ada peluang, tolong lepaskan semua pekerjaan yang sifatnya pekerjaan dunia, tolong tumpukan satu hari penuh, utamanya pada waktu sebelum zuhur sampai asar, sampai maghrib, untuk beramal ibadah pada waktu Haji Arafah. Pada waktu hari Arafah. Hari apa? Isnin. Puasa kemudian tumpukan masa untuk beribadah, baca Quran, istighfar, berzikir, apalagi musyawarat atau nasihat anak-anak pada hari itu. Kenapa? Karena kita nak dapat barokah hari Arafah. Ya, hari Arafah. Wallahu ta'ala alam, mudah-mudahan memberi kita, dan saya mohon maaf atas kekurangan. Semoga kita pada masa yang lain, dan saya akhiri dengan Ustaz, ada yang minta kalau boleh seorang atau dua dia nak baca. Bagus. Saya pun nak tu, boleh silakan. Seorang atau dua. Tadi ada nampak ada permintaan, boleh. Seorang dua. Boleh. Sila. Saya bagi tahu. Baca. Sila. Siapa nama? Bonus ni. Nak baca? Ada ke? Ustaz. Waalaikumsalam. Sila. Saya ada Wati Ustaz. Saya cuba Ustaz. Sila puan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Bagus. Yang akbar wakaf tadi itu roh tebal tipis. Yang mana Ustaz? Tadi wakaf Yaumul Hajjil Akbar, roh itu tebal tipis kalau wakaf. Akbar. Dia akbar tu kalau kalah Ustaz. Bukan. Yang mana? Yang mana kalah? Yang kaf tu. Hamas ya, Hamas. Bukan kalah, Hamas. Kalau ke akbar, kalau kalah aqo, huruf qaf. Kalau kaf ak sikit ya. Akbar kalau kalah akbar. Kalau kalah Oke. Yang saya tanya tuh ro tadi tuh. Akbari itu, al-akbari itu kalau wakaf akbari tak ayat atas. Kalau wakaf di ro tuh
Ro tu kita baca tebal nipis. Nipis Kalau Ustaz. saya Akbar tu ni. Akbar tu dia tebal. tebal ya. Kalau tebal. Kalau sambung dia nipis. Kalau Kalau sambung dia akbarian, jadi lembut. Kalau akbar, kalau dia diwakafkan, akbar tu dia macam tebal. macam tebal atau tebal? Yang betul-betul nih. Kan? Tebal ya, tebal. Akbar, akbar, nipis ya Ustaz. Nipis pula. Akbar. Tebal lagi. Mana yang betul nih? Tebal nipis. Yang lain. Tebal nipis. Yang lain. Saya punya jawapan kalau berhenti tebal Ustaz. Tebal, Ustaz. Kalau teruskan wasal jadi nipis lah. Sebab tebal? Sebab Tebal huruf sebelum dia tu Berbaris di atas. atas. ya. Qabla ra sukun bi fathah ya, bi fathah ya. Jadi bacaannya apa? Yaumal hajjil akbar. Ra kurangkan getar. Baru tebal. Kalau nipis yaumal hajjil akbar. Senyum, bar itu nipis. Getar banyak, getar. Bar. Nah, ya, tadi macam nipis. Itu soal tuh ya. Tapi overall bacaan bagus. Alhamdulillah. Ya Ustaz, terima kasih Ustaz. Okey. Kena sambung ke? Seorang lagi. Bagi peluang pada seorang lagi. Mungkin Sila. mungkin seorang lagi ke? Laki Yang nak baca? Arjal. Tidak Nisa kan? Sekarang wakil Arjal pula, laki. Sila tuan. Cikgu Wan nak baca ke? Boleh, sila. Boleh insya-Allah. Sila, bagi ruang. Saya ke insya-Allah Sambung ya. Sambung tuan. Ayat nombor berapa Ustaz Ayat kelima 4. Sekarang keempat. Ayat 4. Betul kan? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Illal ladzina ahadtum minal musyrikina thumma lam yanqusukum syai'a wa lam yuzahiru 'alaikum ahadan fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim innallaha yuhibbul muttaqin. فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. صدق الله العظيم. Bacaan bagus. Cuma shin pada a'udzubillah kurang sikit ya. A'udzubillahi shin tu double apa? Tafsir kan? Nasyaitan ya satu ya. Dan juga pada beberapa shin yang lain tapi tidak semualah. Nah, kemudian sama tadi aqamus shalah, mushaf tu. Apa tu? Safir ya. Ini apa nih? Double safir ya. Wa aqamus ada safir tu ya. Panggil namanya apa nih? Safir a'la. Safir yang kuat, yang paling tinggi. Ya, safir yang kedua pada waktu mati. Safir yang paling lemah pada waktu berbaris. Macam tadi bacaan bawah tadi. Hatta itu safir yang kedua, yang paling kuat waktu mati. Yang tadi
3. Apa dia? Zai, kan? Zai, ya. Tadi pun wa atau zakau apa itu? Sofir, ya. Nah, sofir ini kalau dia bertasdid dipanggil apa? Sofir a'la. Sofir yang paling kuat lah. Maksudnya yang paling tinggi, ya. Tetapi tidak sofir, tetapi tidak sabdu itu harus tekan semuanya. Contoh kita lihat macam lam, ya. Dzalika bi annahum qaumun la. Macam qaumul la, jangan, ya, sampai terhenti tu, nak tekankan tu, ya, jangan sampai. Lembut aja, lembut. Qaumul la, ya. Nah, begitu lebih kurang lah, ya. Wallahu ta'ala alam, saya mohon maaf. Begitu lebih kurang saya punya. Satu lagi, ya, fa'ajir roh nipis, ingat tuh? Betul tak? Jirhu. Apa Ya, nih? betul. Nipis. Senyum. Ya. Fa'ajir fa'ajirhu hatta. Nah, nipis, ya. Lebih kurang begitu, ya. Roh nipis. Sebab sebelumnya apa? Baris bawah. Apapun bacaan dah bagus dah. Nah, cuma tingkatkan lagi, ya. Sampai mana? Sampai bacaan itu mendatangkan kepada kita akhlak yang mulia. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Jazakallah Sama-sama. khairan. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih sama-sama. Jumpa Terima lagi kasih, insyaallah. Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Terima kasih Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih semua. Assalamualaikum.